Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudaraku kaum muslimin dan muslimat, mari kita lanjutkan Ramadan bersama Rasulullah dengan tema akhlak Rasulullah terhadap kaum non-Islam bersama ulama muda Singapura Dr. Muhammad Fatir Bakaram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, alhamdulillah kita mendapat kesempatan yang penuh barakah ini bertemu kita untuk kita meneruskan bicara kita Ramadan bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada satu hari ada seorang sahabat Nabi iaitu Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Beliau didatangi oleh seorang yang beragama Majusi. Orang Majusi ini datang mengucapkan salam kepada Abdullah bin Abbas dengan mengatakan Assalamualaikum. Lalu Sayyidina Abdullah bin Abbas menjawab, Waalaikumsalam warahmatullah. Beberapa orang sahabat yang bersama dengan Abdullah bin Abbas pada ketika itu merasa keheranan. Mereka bertanya sambil mempersoalkan, Wahai Abdullah, kenapa kamu menjawab salam orang tersebut padahal dia itu seorang yang beragama Majusi? Lalu dijawab oleh Abdullah bin Abbas, aku menjawab salam kerana menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Yang bermaksud sekiranya kamu diberikan ucapan salam, maka jawablah dengan ucapan yang lebih baik daripada itu ataupun yang sekurang-kurangnya sama seperti itu. Lalu para sahabat bertanya lagi, wahai Abdullah, tapi kamu sambung dengan menambah lagi wa rahmatullah. Lalu Abdullah bin Abbas mengatakan, bukankah dengan rahmat Allah dia mampu meneruskan hidupnya? Subhanallah, tuan-tuan sekalian. Kita melihat betapa ditunjukkan oleh seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara sahabat yang utama mengatakan bahawa salam yang diucapkan oleh seorang yang bukan Islam pun wajib dijawab dengan cara yang baik. Mungkin ada yang tertanya, bagaimana ini dibandingkan dengan apa yang kita bincangkan dalam episod yang lalu apabila Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab salam sekumpulan orang Yahudi dengan mengatakan waalaikum sahaja, ke atas kamu begitu juga. Ada perbezaannya, saudara sekalian. Kalau Abdullah bin Abbas dalam contoh yang ini disebutkan dalilnya ayat Al-Quranul Karim, apabila orang yang bukan Islam sekalipun mengucapkan salam dengan ucapan yang sempurna, Assalamualaikum, maka menjadi adab kita, walaupun dia orang bukan Islam, untuk membalas ucapan yang baik dengan ucapan yang baik juga. Sedangkan peristiwa yang kita sebut dalam episod yang lalu, ucapan yang diberikan bukan Assalamualaikum, tetapi Assalamualaikum yang bermaksud celaka dan kematian. Nah, ini yang kita ambil pengajarannya. Bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam seperti mana juga yang difahami dan dituruti oleh para sahabat radhiyallahu anhum, bahawa kebaikan hendaklah dibalas dengan kebaikan. Malah kalau keburukan juga tidak sepatutnya dibalas dengan keburukan yang serupa. Rasul sallallahu alaihi wasallam memuliakan setiap insan sebagai makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak kira agama mereka. Sebab itu ya, saudara sekalian, satu ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam melihat ada jenazah orang Yahudi yang diusung. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangun sebagai tanda hormat kepada jenazah tersebut. Para sahabat bertanya, kenapa perlu diberikan penghormatan kepada dia? Bukankah dia itu beragama Yahudi? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, bukankah dia juga seorang insan, seorang manusia? Nah, inilah yang harus kita contohi, inilah yang harus kita hidupkan dalam kehidupan kita dengan penuh keindahan, bahawa kita memberikan penghormatan kepada siapa sahaja manusia kerana dia merupakan makhluk yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia bukan beragama Islam, tetapi kemungkinan esok, kemungkinan lusa, kita tidak tahu, sebab taufik hidayah dan pimpinan itu adalah kurniaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekian sahaja sehingga kita bertemu dalam kesempatan yang akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa khabar semua? Kita bertemu lagi saudara sekalian dalam pertemuan yang penuh dengan barakah ini, dalam kita meraihkan bulan Ramadan yang penuh dengan kemuliaan ini. Alhamdulillah. Saya berhasrat dalam pertemuan kali ini dan pertemuan-pertemuan yang akan datang untuk kita bersama-sama menyusuri satu perjalanan untuk memerhatikan dan melihat bagaimana Ramadan ini dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita ingin merasakan satu nikmat di mana dalam kita melalui perjalanan Ramadan ini kita dapat merasakan seolah-olah kita bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bila kita menyebut tentang Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan Ramadan, seperti mana yang telah saya katakan dalam pertemuan yang lalu, kita tidak boleh dapat memisahkan antara Ramadan dengan keperluan mempertingkatkan akhlak yang mulia. Kalau kita perhatikan hadis-hadis yang terdapat yang diriwayatkan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, banyak sekali sama ada kata-kata Nabi ataupun tunjuk contoh tauladan yang diberikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berkaitan dengan akhlak dan adab. Sebagai contoh ya saudara sekalian, Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah mengumpulkan sehingga 256 hadis yang berkait tentang adab di dalam kitabnya Sahih Al-Bukhari. Begitu pula Al-Imam Muslim rahimahullah mengumpulkan sehingga 366 hadis yang berkait tentang akhlak dan juga adab di dalam kitab Sahih Muslimnya. Subhanallah, Maha Suci Allah yang begitu indah mengatur agamanya ini penuh dengan tuntutan supaya kita ini bersama-sama menjadi umat yang berakhlak dan berbudi pekerti mulia. Jika kita perhatikan juga saudara sekalian, hadis-hadis yang diriwayatkan daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam mengenai adab, mengenai akhlak, dia merangkumi berbagai aspek dalam kehidupan kita bermasyarakat. Ada hadis yang menunjukkan bagaimana kita berakhlak dengan orang tua, bagaimana kita berbicara dengan orang tua, bagaimana kita melayani ibu dan bapa kita. Ada hadis yang membicarakan akhlak dan budi pekerti kita dalam kita melayani saudara-saudara dan juga kaum kerabat kita yang ada hubungan silaturahmi dengan kita. Subhanallah. Dan itu bukan merangkumi bukan sahaja adik-beradik, malah lebih luas daripada itu. Ada hadis-hadis yang diberikan oleh Nabi SAW memberikan tunjuk contoh bagaimana kita melayani jiran tetangga, bagaimana kita melayani sahabat taulan handai kita. Subhanallah, kalau kita perhatikan, malah ada hadis-hadis Rasul SAW yang menunjukkan contoh dan ajar kepada kita bagaimana kita berakhlak dan beradab hatta kepada orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana Nabi SAW menunjukkan contoh tauladannya, melayani orang-orang yang tidak beriman dengan penuh kelembutan, malah melayani sebahagian daripada musuh yang pernah memerangi Nabi ketika tahun pembukaan Mekah dengan penuh kemaafan, dengan penuh kelembutan, dengan penuh akhlak yang begitu indah pada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bertemu sekali lagi di dalam kesempatan yang penuh dengan barakah ini, para saudara sekalian. Kita telah sama-sama mendengar dalam episod yang lalu tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan keutamaan juga kepada keterampilan diri, kepada kebersihan pribadi dan juga kebersihan pada pakaian malah. Nah, saudara sekalian, bila kita kata tentang kebersihan dan juga kesucian, dalam Islam menitik beratkan bahawa kebersihan ini bukan setakat kebersihan yang zahir, bukan setakat kesucian pada tubuh badan, pada pakaian, tetapi kebersihan dan kesucian juga yang perlu diberikan perhatian yang besar, ialah kebersihan dan kesucian hati serta jiwa kita. Di antara wahyu-wahyu awal yang telah disampaikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah ayat-ayat di dalam surah Al-Muddathir, di mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh nabinya yang pada ketika itu sedang berselimut untuk bangkit menyampaikan dakwah kepada umat baginda. Di antara perintah
yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah wa thiyabaka fatahhir, dan pakaian-pakaianmu itu ya Muhammad hendaklah kamu bersihkan, warrujza fahjur, dan segala kekotoran itu hendaklah kamu jauhkan. Nah, jika kita perhatikan tafsiran-tafsiran yang diberikan oleh para ulama kita di dalam menerangkan erti dan maksud sebenar ayat ini, kita akan dapati mereka menegaskan bahawa pakaian yang diperintahkan oleh Allah untuk dibersihkan oleh baginda selain daripada pakaian zahir ialah yang lebih utama pakaian hati. Sebab itu kita lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seorang hamba Allah yang cukup berikan perhatian kepada kebersihan hati dan jiwa. Begitu juga para ahli tafsir bila menyebut tentang ayat warrujza fahjur, dan kotoran-kotoran itu hendaklah kamu tinggalkan. Mereka menjelaskan maksud kotoran yang hendak dah ditinggalkan di sini ialah kotoran hati, kotoran akhlak, kotoran jiwa. Nah, para saudara penonton sekalian, di dalam latihan bulan Ramadan ini, di sebalik kita berlapar, menahan makanan sepanjang siang Ramadan, di sebalik kita menahan keinginan untuk minum menghilangkan kehausan kita, sebenarnya tujuan Ramadan ini juga ialah untuk kita membersihkan hati kita, membersihkan ketakwaan kita, supaya kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang zahirnya dikenali ramai kerana zahirnya kita adalah seorang ataupun umat yang bersih. Pakaian kita bersih, tubuh badan kita bersih. Dalam masa yang sama, kita juga dikenali oleh orang lain sebagai umat yang memiliki akhlak yang bersih, tutur bicara yang murni. Malah jiwa kita nampak daripada apa yang kita ucapkan, nampak daripada akhlak yang kita lakukan dalam kehidupan, akan terpancar kebersihan, kesucian dan kemurnian hati serta jiwa kita juga. Mudah-mudahan Allah berikan kita kekuatan supaya dapat kita lahirkan kepribadian yang seperti itu. Amin ya rabbal alamin. Sehingga kita bertemu dalam episod yang akan datang, saudara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sekalian, kita bertemu lagi dalam kesempatan yang penuh dengan barakah ini. Saya ingin membawa satu cerita hari ini, saudara sekalian, yang menunjukkan dan menggambarkan sifat yang mulia yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam berhadapan dengan orang yang memusuhi baginda. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah didatangi oleh sekumpulan orang-orang Yahudi yang datang dengan membawa niat yang tidak baik terhadap Nabi. Mereka datang mengucapkan Assalamualaikum, bukan Assalamualaikum. Maksud Assalamualaikum itu ialah celaka dan matilah engkau ya Muhammad. Begitu sekali kejahatan hati yang mereka miliki. Pada ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada bersama-sama dengan Aisyah. Aisyah marah dengan perbuatan dan ucapan orang-orang yang datang itu, yang penuh dengan sifat biadab mereka. Lalu Aisyah menjawab salam mereka itu dengan mengatakan wa'alaikumussalam wa la'natullah wa ghadiballahu alaikum. Yang bermaksud jawapan Aisyah tadi, kamu pun juga dapat asam, yakni celaka dan matilah. Laknat Allah ke atas kamu dan Allah murka ke atas kamu semua. Subhanallah, begitu reaksi seorang isteri yang melihat suaminya dicaci dengan perkataan yang hina oleh musuh-musuhnya. Tetapi kita melihat bagaimana reaksi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak melatah. Malah Nabi menegur Aisyah dengan mengatakan mahlan ya Aisyah. Tenang-tenang Aisyah. Kamu tidak boleh bersifat kasar. Kamu tidak boleh mengucapkan kalimat yang keji seperti mereka. Malah hendaklah kamu mempunyai sifat yang penuh dengan lemah lembut. Aisyah bertanya kepada suaminya, ya Rasulullah, apakah kamu tidak mendengar apa yang telah diucapkan oleh mereka terhadap kamu? Rasul sallallahu alaihi wasallam menegaskan, aku dah jawab pun salam mereka. Kamu yang tak dengar wahai Aisyah.
Aku telah menjawab kepada mereka dengan mengatakan wa'alaikum, dan ke atas kamu juga seperti itu. Kita melihat, saudara sekalian, dalam peristiwa ini, kelembutan yang ditunjukkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan-keadaan Nabi dicaci dan dihina oleh orang lain. Nabi tidak bertindak dengan membalas ucapan yang buruk dengan ucapan yang buruk juga. Nabi tidak bertindak dengan membalas kebiadaban dengan kebiadaban. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dikurniakan oleh Allah hati yang dibentuk dengan begitu indah, menjadi hati yang penuh dengan kelembutan, dengan sifat pemaaf, hati yang menginginkan kebaikan walaupun terhadap mereka yang menggunakan kekasaran terhadap baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan itulah didikan yang telah diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada isterinya Aisyah radhiyallahu anha, dan itulah didikan yang seharusnya kita terapkan dalam kehidupan kita. Kita sinarkan hati kita, kita suburkan di dalam dada kita, sehingga daripada puasa kita, daripada ketaatan yang kita lakukan, ketakwaan yang kita bina, kita mudah-mudahan berharap akan menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ciri-ciri yang sama, dengan sifat-sifat yang begitu mulia. Amin ya rabbal alamin. Kita bertemu lagi dalam pertemuan akan datang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.